Sebab tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kenapa kita perlu belajar? Kerana masih lagi di kalangan manusia ni, di kalangan ada orang Islam yang tak tahu. Kan? Ha. Bayangkan kalau ada orang menyebut apa ni, mad lazim kalimi musakal tu, mad lazim apa, mad lazim hamdin, mana datang hamdin itu? Maknanya nak tahu, ada orang yang tak tahu langsung kan. Kalau ada orang pun dia tak belajar sehingga dia tak dapat membezakan mana yang hukum jadi fardu, mana hukum sunat, mana hukum yang harus. Jadi tuan-tuan tengok daripada gaya cakap, memang pandai bercakap, tapi dari segi pemahaman kepada hukum tu kosong. Jadi inilah yang kita dapat dapati lah. Tuan-tuan, kalau dari sudut sertifikat dia, oh, master, ijazah, kan? Kita ni yang nak soal dia tu pun kita pun gerun. Kita tak ada master, kita jadi gerun nak soal dia. Tapi kalau dia cakap tu memang nampak power dia punya cakap. Tapi bila kita soal benda-benda tu, ai, kosong rupanya. Kosong. Pandai cakap, memang pandai cakap. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mana kena belajar, kena belajar. Ada yang soal maknanya apa rukun, rukun sembahyang tu, rukun qalbi, rukun fi'li, rukun qauli pun tak boleh. Kan? Baru ni saya menunggu-nunggu orang nak ambil tauliah. Tauliah ni nak ambil tauliah mengajar. Tanya rukun sembahyang 13 dibahagikan kepada berapa pun tak tahu. Ini tuan-tuan, dia tidak boleh kita mengatakan tak tahu, sebab ini masalah dia rukun. Ni nak mengajar orang. Oh, kita kata macam mana nak mengajar orang kalau rukun-rukun macam ni yang menjadi kewajipan kita tahu tak tahu? Ini bahaya. Sebab tu duduk belajar. Jangan rasa segan. Orang yang belajar dan keadaan dia ada ilmu, itu menunjukkan ketinggian dia. Ketunjukkan dia, izzah daripada dia. Lagi dia boleh duduk dalam majlis ilmu dengan orang belajar, mengajar, itu lagi tinggi kedudukan dia. Sebab bukan semua orang yang jadi ustaz, orang yang ada ilmu boleh duduk dalam majlis orang lain. Tak semua. Sebab tu tuan-tuan, rendahkan diri kita dalam majlis ilmu, supaya kemungkinan ada yang kita tak tahu yang kita boleh dapat daripada orang lain. Jadi gitu.